Baik, cuba guna device lain, tengok link yang aku bagi tu. Ya. Okay, dah tengok dah. Tak nampak tak nampak? Dah Okey eh? Hmm. Sekejap lah. Nishami. Ha. Ah. Ha. Apa kata hang forward pergi dalam grup kelas mik? Nanti nanti hang boleh share yang hang boleh jadi sebagai pemasar tu. Nanti aku bagi list. Hang forward je. Oh, Okey. Jaga ni aku nak aku nak screen record dulu. Por okay. Dengar dengar double lebih. Dengar double lebih. Dengar double. Ada double. Ah uh ah. -uh. Okay ni okay. okay, okay. okay. Tengah double tapi dia jauh lah. Okey lah berbanding tadi. Okay. Dah share ke kat mereka? Ya, dah share. Cakaplah boleh masuk support-support. <laughs>

Sekejap, baru ada dua orang ke? Nak mulalah, boleh? Mula je lah, boy. Okay. Eh, sekejap, sorry. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada hadirin sekalian. Syukur kehadrat ilahi. Eh, sorry, sorry. Ikut lagi kali boleh tak? Okay. Nah, boleh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada para hadirin sekalian. Syukur kehadrat Allah subhanahu wa ta'ala kerana dengan limbah kurnianya kita dapat bahawa kumpul pada petang ini dalam forum ilmiah uh, yang amat bermakna. Hari ini kita dapat membincangkan satu isu yang amat bermakna iaitu contemporary yang semakin mendapat perhatian dalam pendidikan iaitu hak asasi manusia khususnya tajuk forum pada hari ini hak kebebasan bersuara dalam kalangan pelajar sejauh mana ia dibolehkan. Dalam dunia moden yang semakin terbuka ini, Pla, uh, pelajar kini uh, lebih berani menyuarakan pandangan mereka uh, sama ada di bilik darjah, di pentas awam maupun di media sosial. Namun timbul persoalan yang penting sejauh mana kebebasan bersuara ini boleh diamalkan tanpa menjejaskan disiplin, adab, keharmonian sekolah dan nilai-nilai sosial yang bentuk jati diri pelajar. Jadi izinkan saya untuk memperkenalkan terlebih dahulu Uh, diri saya, saya Nyadiatul Masyarakat Binti Samsul Kamal Selaku moderator bagi forum yang pada petang ini Bersama saya juga ialah dua orang panel yang akan kupas isu ini dari pelbagai perspektif Panel pertama Saudara Muhammad Noshahmi bin Suhaimi Merupakan seorang pelajar yang aktif dalam bidang Kepimpinan pelajar dan sering mengutarakan isu-isu pendidikan Semasa-semasa Apakah bahasa darah? Saya khabar baik, moderator Okay, baiklah panel kita yang kedua Nur Batrisya Najwa binti Muhammad Kamal Seorang mahasiswa yang giat memperjuangkan pendidikan nilai Dan literasi media dalam kalangan remaja Apakah bahasa dari? Hmm. Alhamdulillah saya khabar baik, tuan moderator Okey. Alhamdulillah. Terima kasih kepada kedua-dua panel atas kesediaan hadir dan bersedia berkongsi pandangan pada hari ini. Baiklah, tanpa melengahkan masa, marilah kita mulakan perbincangan kita dengan soalan pertama. Baik, soalan pertama saya ingin saya tujukan kepada panel kita yang pertama iaitu Saudara Noshami. Baik. Ah uh, Noshami, apakah sebenarnya maksud ha kebebasan bersuara dalam konteks pelajar dan sejauh manakah ia dibolehkan dalam sistem pendidikan di negara kita? Terima kasih moderator. Secara umumnya hak kebebasan bersuara ialah hak setiap individu untuk meluahkan pandangan, pendapat atau perasaan tanpa sebarang tekanan atau paksaan yang tidak munasabah. Dalam konteks pelajar pula, kebe kebebasan bersuara bermaksud memberi ruang kepada pelajar untuk berkongsi pandangan dan mencetuskan idea tentang hal-hal berkaitan pembelajaran dan kehidupan mereka di sekolah. Namun begitu, kebebasan bersuara tidak bermaksud bebas berkata sesuka hati tanpa batas ia perlu dilaksanakan dengan penuh adab dan tanggungjawab agar tidak men, agar tidak mencetus agar tidak mencetus, mencetuskan kekeliruan atau perpecahan T uh, dalam Islam prinsip kebe prinsip kebebasan bersuara ini diakui namun disertai dengan panduan disertai dengan panduan moral. Firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Al-Hujurat ayat ke-11 yang melarang umat Islam dalam yang yang melarang umat Islam daripada menghina dan merendahkan orang lain. Ini menunjukkan bahawa dalam menyatakan pendapat maruah dan perasaan orang lain mesti sentiasa dijaga. Oleh itu, pelajar boleh bersuara untuk kebaikan memberi cadangan memberi cadangan atau melontarkan pandangan kritikal tetapi dalam kerangka yang sopan dan berhemah inilah yang sebenarnya membentuk generasi pelajar yang matang bertanggungjawab serta mampu berfikir secara rasional itu sahaja daripada saya okay, baiklah cuma kasih diucapkan ada Encik Nur Syahmi atas suraian yang menarik sebentar tadi. Seterusnya, saya ingin mengajukan soalan kepada saudari Patricia pula. Dalam usaha kita untuk melahirkan pelajar yang berfikiran kritikal dan berani menyuarakan pandangan, sejauh manakah ruang kebebasan bersuara ini perlu diberikan kepada pelajar dan bagaimana pula batasnya agar tidak disalahguna. Okey, silakan. Okey terima kasih Tuan moderator. Jadi pada hemat saya, ah uh, pelajar ni memang wajar diberikan ruang untuk bersuara kerana mereka bukan sekadar penerima ilmu, bahkan mereka juga insan yang sedang membentuk jati diri dan pemikiran yang kritikal. Kebebasan bersuara memberi peluang kepada pelajar untuk mengasah kemahiran, mengasah keberanian, mengembangkan daya intelek serta membina keyakinan diri dalam menyampaikan hujah secara rasional. Jadi hal ini ini juga selaras dengan matlamat pendidikan abad ke-21 iaitu menekankan kemahiran komunikasi, pemikiran kritikal dan kepimpinan dalam kalangan pelajar. Uh, namun begitu, kebebasan bersuara tidak bermaksud pelajar boleh berkata sesuka hati tanpa batasan. Dalam era media sosial yang terbuka luas pada masa kini, pelajar sering berhadapan dengan cabaran seperti pengaruh emosi dan uh, maklumat palsu yang membolehkan menimbulkan kekeliruan ataupun menyinggung perasaan pihak, uh, pihak lain. Oleh itu, bimbingan daripada guru dan ibu bapa amat penting bagi memastikan pelajar memahami garis panduan serta etika dalam menyuarakan pandangan mereka. Selain itu juga, kebebasan bersuara hendaklah disertai dengan tanggungjawab moral dan akhlak yang baik. Islam itu sendiri menegaskan bahawa kebebasan perlu diiringi dengan adab dan hikmah sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari kiamat maka hendaklah dia berkata yang baik ataupun diam jadi di sini kita dapat lihat pelajar perlulah diberi kebebasan bersuara dalam lingkungan yang beradab dan terkawal agar suara mereka menjadi suara yang membina bukan yang meruntuhkan ha, jadi saya rasa setakat itu saja daripada saya. Terima kasih. Okey, baiklah. Terima kasih kepada dua-dua panel kita atas hujah yang begitu bernas, matang dan berataskan ilmu. Daripada perbincangan yang baru saja kita dengar, kita dapat rumuskan di sini bahawa hak kebebasan bersuara dalam kalangan pelajar sememangnya mempunyai kepentingan yang besar dalam bentuk kebe uh, bentuk sasyah dan kemahiran insaniah pelajar. Jadi melalui kebebasan bersuara, pelajar bukan saja dapat menyuarakan pandangan terhadap isu-isu yang berkaitan dengan diri dan persekitaran mereka malah dapat belajar menilai sesuatu isu dari pelbagai sudut aa, dengan lebih terbuka dan kritikal. Hal ini secara tidak langsung dapat membantu melahirkan pelajar yang berani, yakin dan aa, berfikiran rasional. Namun begitu, kebebasan bersuara ni dia tidak boleh dilihat sebagai satu tiket untuk berkata apa saja tanpa batasan. Aa, ia perlu dilaksanakan dalam ruang lingkup yang berhemah berpaksikan nilai moral serta mematuhi undang-undang dan norma, norma masyarakat. Kesimpulannya, kebebasan bersuara perlu difahami sebagai hak yang datang bersama tanggungjawab iaitu tanggungjawab untuk menggunakan suara dengan bijaksana demi kebaikan bersama. Baiklah, kita beralih kepada pusingan kedua. Saya tujukan soalan pertama kepada saudara Nur Syahmi semula. Okey, baiklah saudara. Apakah cabaran utama yang dihadapi apabila pelajar diberikan kebebasan bersuara terutamanya dalam suasana pendidikan masa kini? Silakan. Terima kasih moderator. Ha. Antara cabaran utama ialah penyalahgunaan ruang kebebasan tersebut. Ada pelajar yang salah faham terhadap maksud kebebasan lalu menyuarakan pendapat tanpa berfikir panjang atau tanpa adab terhadap guru dan pihak sekolah. Fenomena ini dapat dilihat apabila pelajar menggunakan media sosial untuk mengkritik dasar sekolah secara terbuka tanpa menyalurkan maklum balas melalui saluran yang, yang rasmi. Selain itu, Pengaruh luar seperti rakan sebaya, media dan budaya popular turut memainkan peranan besar. Ramai pelajar meniru gaya komunikasi bebas barat yang tidak sesuai dengan nilai ketimuran dan adab Islam. Hal ini boleh menghakis rasa hormat kepada guru dan melemahkan disiplin. Sekiranya sekiranya tidak dikawal ia boleh men, ia boleh mencetuskan jurang antara pelajar dengan pihak pentadbir sekolah oleh itu pelajar perlu dididik untuk memahami bahawa kebebasan bukan bermakna kebiadaban iaitu tidak ada adab hak bersuara mesti berpaksikan ilmu adab dan nilai hormat agar tidak mengundang fitnah dan konflik dalam komuniti sekolah. Itu sahaja daripada saya. Baiklah, terima kasih saudara Nasyami. Seterusnya saya ingin bertanya kepada saudari Patricia. Apakah implikasi yang mungkin timbul jika kebebasan bersuara ini tidak dikawal dalam kalangan pelajar? Okay, terima kasih, uh, saudari moderator atas soalan yang sangat menarik sebentar tadi. Jadi pada pandangan saya, implikasi utama jika kebebasan bersuara tidak dikawal dalam kalangan pelajar ialah keruntuhan nilai moral dan hilangnya rasa hormat terhadap guru serta pihak berautoriti. Uh, saya katakan demikian kerana apabila pelajar terlalu bebas melontarkan pendapat tanpa panduan, mereka bersiku mengeluarkan kata-kata yang menyinggung, yang menolak teguran ataupun mempertikaikan keputusan sekolah secara terbuka. Jadi keadaan ini membolehkan uh, menjejaskan keharmonian dan suasana pembelajaran yang sepatutnya dibina atas dasar hormat dan kasih sayang. Selain itu juga, kita dapat lihat iaitu kebebasan tanpa batas boleh menimbulkan konflik serta salah faham terutamanya apabila pelajar menggunakan media sosial untuk menyuarakan ketidakpuasan hati mereka. Mereka mungkin tanpa sedar menyebarkan maklumat yang tidak tepat ataupun bersifat provokatif ataupun sehingga mencermakan imej sekolah itu sendiri dan menjejaskan hubungan antara pelajar, guru serta masyarakat tanpa pengetahuan. Jadi lebih penting Islam sendiri menegaskan bahawa kebebasan mesti disertai dengan adab dan hikmah dalam surah an -nah Ayat 125 Allah berfirman serulah ke jalan Tuhanmu dengan hikmah dan nasihat yang baik. Jadi ayat ini juga mengingatkan kita bahawa setiap bentuk seruan ataupun pendapat harus disampaikan dengan penuh kebijaksanaan dan dengan adab. Jelaslah pelajar jelaslah uh, sini kita dapat lihat bahawa pelajar perlu dididik agar berani bersuara secara berhemah supaya suara yang dilontarkan menjadi wadah yang membina bukan wadah yang meruntuhkan. Hah uh, setakat itu saja daripada saya saya serahkan kepada tuan moderator. Baiklah terima kasih sekali lagi kepada kedua-dua panel atas pandangan cukup bernas untuk uh, pusingan yang kedua ini. Okey kita dapat kita jelas uh, bahawa cabaran utama dalam pelaksanaan kebebasan bersuara dalam kalangan pelajar ialah memastikan hak tersebut tidak disalahguna sehingga menjejaskan keharmonian dan disiplin di sekolah. Kebebasan bersuara ini harus digunakan sebagai medium untuk menyuarakan kebenaran dan memperkukuh nilai saling menghormati. Bukannya menimbulkan perselisihan atau memperlekehkan pihak lain. Oleh itu, guru perlu memainkan peranan penting dalam membimbing pelajar agar tidak memahami agar mereka memahami batas dan adab dalam bersuara supaya setiap pandangan yang diutarakan membawa manfaat, memperkasa pemikiran serta mencerminkan keperibadian mulia seseorang pelajar yang berilmu dan beradab Baik, kini kita beralih ke pusingan takhir iaitu cadangan dan langkah penyelesaian. Okey, soalan saya yang pertama, saya tujukan kepada saudara Nur Syami. Okey, baiklah. Apakah langkah yang boleh diambil oleh pihak sekolah untuk memastikan pelajar dapat menggunakan hak bersuara secara berhemah? Okey, silakan. Okay. Terima kasih moderator kerana mengajukan soalan. Saya berpandangan bahawa pihak sekolah boleh mewujudkan platform rasmi untuk pelajar bersuara. Contohnya majlis perwakilan pelajar atau kelab kepimpinan murid. Melalui saluran ini, pelajar dapat menyampaikan idea dan pandangan mereka dengan cara yang tersusun dan beretika. Ini juga mengajar mereka nilai demokrasi, tanggungjawab dan disiplin diri. Selain itu, guru perlu memainkan peranan sebagai pembimbing komunikasi. Guru boleh melatih pelajar cara mengemukakan pendapat dengan sopan, menghormati pandangan orang lain dan mendengar dengan mendengar secara empati latihan seperti debat, forum dan dialog terbuka boleh menjadi medium latihan yang baik untuk menggilap kemahiran tersebut. Jika pendekatan ini dilakukan secara berterusan, kita, kita akan dapat melahirkan pelajar yang bukan sahaja petah berbicara tetapi juga berakhlak mulia serta mampu menjadi suara perubahan yang positif. Jadi itu sahaja daripada saya. Okey, baiklah. Terima kasih saudara Nasyahmi. Soalan seterusnya untuk saudari Batisha. Okey, bagaimana pula dengan peranan ibu bapa dan masyarakat dalam memastikan pelajar menggunakan kebebasan bersuara dengan cara yang betul? Okey, terima kasih Tuan Berata atas soalan yang diajukan sebentar tadi. Jadi di sini saya uh, saya ingin menegaskan bahawa peranan ibu bapa amat penting kerana pendidikan ada bermula daripada rumah. Ibu bapa perlu menjadi contoh dalam berkomunikasi dengan menggunakan kata-kata yang lembut, yang berhemah dan tidak menghina orang lain. Hal ini saya katakan demikian kerana anak-anak ini di, mereka akan meniru cara ibu bapa mereka berinteraksi jadi teladan yang baik amat penting dalam membentuk kepribadian pelajar yang tahu batas ketika bersuara di samping itu juga, masyarakat juga harus memainkan peranan menyokong usaha sekolah dengan tidak mengecam pelajar secara terbuka apabila mereka membuat kesilapan dalam menyuarakan pendapat mereka. Sebaliknya, mereka perlulah dibimbing dan ditergur secara hikmah. Jika semua pihak bekerjasama iaitu pihak sekolah, pihak ibu bapa dan masyarakat, perkara ini akan menjadi uh, satu budaya yang sihat dan beretika dalam kelangan generasi muda kita pada masa kini uh, Itu sahaja daripada saya, terima kasih Okey terima kasih kepada kedua-dua panel atas pandangan yang amat bernas Daripada keseluruhan forum ini, kita dapat simpulkan bahawa hak kebebasan bersuara Dalam kalangan pelajar sememangnya wajar diberikan Namun, ia bukan sekadar kebebasan mutlak. Ia harus berpaksikan kepada nilai akhlak, adab dan tanggungjawab. Pelajar perlu faham bahawa suara mereka membawa makna. Sama ada untuk membina atau meruntuhkan. Sebagai penutup, marilah kita renungkan firman Allah SWT dalam surah Al-Baqarah ayat 44. Mengapa kamu menyuruh orang lain, orang orang lain berbuat baik sedangkan kamu melupakan diri kamu sendiri. Ayat ini dia mengingatkan kita bahawa bersuara itu menuntut keikhlasan dan dan keinsafan diri. Akhir kata, semoga forum ini dapat membuka minda kita sebagai kita semua tentang pentingnya mendidik pelajar agar berani bersuara tetapi dengan cara yang berhemah dan penuh tanggungjawab. Sekian sahaja daripada kami. Terima kasih kerana studi bersama hingga ke penghujung forum ini. Semoga kita dapat berjumpa lagi di masa hadapan. Saya akhiri forum kita pada hari ini dengan Wabilai Taufiq Wahidiyah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. đa bây